Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Pelajar EHT01, kita kembali lagi untuk video kita kali ini. Masih lagi dalam topik osmosis. Kita dah bincangkan bagaimana osmosis memberi kesan kepada water balance in the animal cell. Iaitu cell tanpa cell wall. Sekarang kita akan lihat satu lagi bentuk osmosis dan apakah kesan dia kepada water balance of the cell with a cell wall. So, sel with a cell wall yang paling popular dalam kurungan adalah merujuk kepada plant cell. So, we are study what the effect of water apabila satu-satu plant cell ini direndamkan, immersed in the solution yang berbeza-beza kepekatan. Yang pertama sekali pelajar kita akan fokus bagaimanakah keadaan plant cell when they are immersed in the isotonic solution. Masih ingat lagi tak definisi isotonic solution? isotonic solution ini bermaksud solution, satu-satu solution larutan ya di mana mempunyai kepekatan same concentration with a cell. So contohnya 5 mol glucose solution, 5 mol glucose yang ada pada plant cell, begitu juga terdapat 5 mol of glucose untuk solution A. Apabila satu-satu plant cell immersed in the isotonic solution, what happen to the plant cell? The plant cell will become flaccid. Keadaan cell tu nampak wilt, ya, yeah? flaccid. Keadaan itu kita perhatikan. Keadaan dia adalah berkeadaan asal seperti yang sedia kala. So tidak ada sebarang perubahan berlaku kepada plant cell tersebut because of what water move in and water move out in the same rate. Baik pelajar, kita lanjutkan pelajaran kita untuk study. What happen to the plant cell when they are immersed in the hypertonic solution? Hypertonic solution ni boleh dilihat apabila satu-satu plant cell yang mempunyai 5 mole of glucose immersed into the solution that have 10 mole of glucose. So, kepekatan larutan di luar sel adalah lebih tinggi berbanding the concentration of the solute in the cell. What happen to the water in the plant cell? Water in the plant cell diffuse out. Highlight perkataan diffuse out. Of the cell in the higher rate by osmosis. So pergerakan air keluar daripada sel berlaku dengan kadar yang tinggi dengan osmosis. So apabila air mula keluar daripada plant cell, the plant cell become shrink. Apabila plant cell itu shrink, kita perhatikan plasma membrane untuk plant cell tersebut. Plasma membrane pull away. Highlight perkataan plasma membrane pull away. Pull ini ditarik. Ditarik menjauhi sel wall. Kita akan perhatikan keadaan dia. Keadaan ini, plant cell dinamakan sebagai plasmolyse. So, kita perhatikan. This is a cell wall. This is a cellulose cell wall. And this is the plasma membrane. Plasma membrane look pull away. Kelihatan ditarik ke dalam. So keadaan ini dinamakan sebagai plasmolysis. Kita perhatikan keadaan yang ketiga apabila satu-satu plant cell ini immerse in the hypotonic solution pula pelajar. Hypotonic solution adalah satu solution di mana they have a less concentration compared to the plant cell. Contohnya so, plant cell have a 5 mole of glucose manakala solution A hanya ada 3 mole of glucose. Apabila satu-satu plant cell ini diletakkan, direndamkan kepada solution yang kurang pekat, what happen to the water? Water diffuse to enter the cell. Sebab pergerakan air adalah daripada high water potential to the low water potential. So, water diffuse to enter the cell. Highlight perkataan diffuse to enter cell. In the higher rate by osmosis. Apabila satu-satu air masuk ke dalam plant cell, plant cell swell, akan mengembang. Kalau animal cell, animal cell boleh pecah. How about plant cell pula? Apabila satu-satu plant cell ini swell, namun the cell wall exert back a pressure. Cell wall yang ada tu akan bagi satu tekanan berlawanan. Ya, plant cell ni swell arah ini. Manakala, sel wall akan cuba untuk memberi opposite pressure satu-satu opposite pressure pressure yang diberikan oleh plant cell wall dinamakan sebagai turgor pressure so what happen to the plant cell plant cell become turgid kita lihat apabila air masuk ke dalam plant cell masuk ke dalam plant cell disebabkan pergerakan air from high water potential less concentrated kepada kepada lower water potential more concentrated of solute. So air masuk, masuk, masuk ke dalam ini, maka air tersebut akan menyebabkan plasma membrane ni swell. Yang swell ni plasma membrane. Plasma membrane yang sedang mengembang, swell ni dia akan menolak, dia akan pull, dia akan pull the cell wall. Cell wall bertahan. Cell wall akan give exert back a pressure akan exert back the pressure. So tekanan yang diberikan balik oleh cell wall ini dinamakan sebagai trigger pressure. Maka cell plant cell look turgid. So kita ada flaccid, kita ada dekat sini plasmolyse, kita ada di sini turgid. So ini adalah situasi yang berlaku kepada plant cell apabila direndamkan ke dalam tiga larutan berbeza. Baik, sebelum saya tamatkan lesson ini pelajar. Saya gemar untuk kamu study. Solution A ni berubah-ubah kondisi dia. So, the condition of the solution A ni will be changed. Apabila dia direndamkan, dia akan dilarutkan bersama dengan bahan yang larut air. Contohnya monosaccharide. Contohnya disaccharide. Contohnya some of the protein. Dia hanya berubah So apabila solution A ni akan mempunyai glukos, ya solution A akan berubah. Dia boleh jadi isotonik, boleh jadi hypertonik, boleh jadi hypotonik. Dia akan influence osmotic potential. Namun masih ingat lagi tak pelajaran kita yang dahulu. Apabila solution A ini akan dilarutkan bersama dengan polysaccharide. Saya sebut perkataan apa? Polysaccharide akan diletakkan bersama dengan lipid triglyceride fat. Apa akan berlaku? Tidak akan berlaku sebarang perubahan kepada solution A itu. Ya sebab apa? Sebab polisakarid iaitu starch ataupun glycogen ataupun lipid triglyceride kesemua ini tidak akan memberi kesan sebabnya sebab solution tersebut does not influence osmotic potential those solution adalah bersifat non-soluble in water. So, itu sahaja pelajaran kita untuk video kali ini. Jumpa lagi pada akan datang. See you on the next video. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera semua.